Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton dan juga kepada semua subscriber. Terima kasih kerana menekan tombol subscribe dan lonceng. Baik, pada video kali ini berkenaan dengan tempoh pencarum yang diberhentikan kerja yang diambil kira untuk tuntutan KWSP bersasar. Ya, soalan ini banyak ditanya oleh para pencarum ya, secara personal. Jadi bila banyak sangat bertanya, baik kita jadikan satu video untuk panduan kita bersama. Ya. Jom kita mulakan. Baik, bagi nak menjawab persoalan ni, pertama sekali nak dimaklumkan ya bahawa okey, pencarum yang menuntut pengeluaran KWSP bersasar ni bukanlah 100% terdiri daripada bekas pencarum iaitu orang yang dah tak mencarum lagi. Tapi ia terbahagi kepada ada yang masih lagi mencarum iaitu masih bekerja dan aktif mencarum dan terdiri daripada orang yang dah lama tak mencarum ya ha, yang tak lama yang dah lama tak mencarum ni terdiri daripada golongan yang dah dibuang kerja ataupun yang dah lama tak makan gaji kerana menjalankan perniagaan ya, ha, harap maklum dengan jelas ya bukan semua yang memohon pengeluaran KWSP bersasar ni terdiri daripada orang yang dah kehilangan kerja ya teknot jadi apabila berbalik kepada persoalan yang ditimbulkan oleh para pencarum, ya, bagaimana period tempoh ya, period masa tempoh lah ya, pencarum yang dah lama tak bekerja yang diambil kira ya, dalam tuntutan kira biasa biasa ni jawapannya ialah, okay, kita dah buat borang kerja sidik, kita dah dapat data ya, dan data itu dipersembahkan kepada pihak-pihak yang berkepentingan. Ya, kena faham maksud tu berkepentingan tu bermaksud pihak yang boleh membuat keputusan. Okay, untuk jawapan bagi persoalan tersebut ya. Jadi dalam video ni nak bagi tahu eh, data yang dikemukakan ialah data yang sah serta alasan yang mudah sabar kenapa pengeluaran itu dituntut dan ia wajar diluluskan. Tetapi kriteria untuk pemilihan aa, tempoh orang yang dah lama tak mencarum ni start daripada tahun bila hingga tahun bila itu di luar bidang kuasa NGO yang memperjuangkan tuntutan KWSP bersasar ni. Eh? jadi segala persoalan itu hanya boleh dijawab dengan tepat dan dirungkaikan oleh pihak yang berkuasa untuk menuliskan. meluluskan meluluskannya tak ada tak bukan ialah menteri kewangan ataupun pada menteri sendiri. Ha, keputusan akhir itu terletak kepada beliau ya bukan pada NGO. NGO memang menyuarakan ya keperluan dan kepentingan mengapa pengeluaran ini harus dilaksanakan. Tapi NGO tidak uh, mempunyai kuasa ya untuk uh, menentu dan menilai ah ha, pencarum daripada tempoh contohlah ya daripada tahun 2001 hingga 2023, 2023 ataupun daripada tempoh yang sekian-sekian periodnya bukan ya ha, segalanya terletak pada bidang kuasa Perdana Menteri, Menteri Kewangan ataupun pihak AKBP itu sendiri. Jadi bagi yang bertanya tentang persoalan ini harap jawapan yang ringkas ni boleh difahami dengan jelas. Ya, memang NGO menuntut ya mendesak ya di lapangan, di media sosial ya, dan ada pelan-pelan tidak akan yang terkini yang akan berlangsung dalam masa yang terdekat nanti ha, tapi itu bukanlah uh, menentukan suatu uh, tempoh jangka masa pencarum yang dah lama tak mencarum ha, ok ha, cuma kita dapat data lengkap itu ya, ha, dan kuasa menentukannya bukan daripada NGO dan bila ditanya kepada aku sendiri aku sendiri pun tak dapat nak menjawab ya, ha, sebab tempoh masa yang akan diambil kira ya, pencarum yang dah lama tak bekerja ni sejak bila tak bekerja ya, contoh ya aku tak dapat menjawabnya dan uh, pihak NGO pun tak dapat nak menjawab persoalan yang sebegitu eh? sebab macam aku cakap tadi kuasa menentu memilih menilai ya? dan melulus dan membuat segala keputusan eh? macam mana pembayaran dan sebagainya kelulusan dan sebagainya letak pada Perdana Menteri Menteri Kewangan dan pihak KWSP itu sendiri ok jadi bagi yang bertanya ramai yang bertanya ni ya? Uh, maka inilah jawapan yang paling munasabah yang aku boleh berikan eh? ingat yang menuntut pengeluaran KWSP bersasar bukan hundred, bukannya sepenuhnya orang yang dah kehilangan pekerjaan tapi ramai juga yang masih lagi bekerja tapi terhimpit dengan masalah kewangan hutang piutang bebanan hutang yang tinggi komitmen yang dah tertunggak dan sebagainya serta ada juga yang memerlukannya kerana dah kehilangan kerja dah lama tak mencarum dan nak membina kehidupan baru dengan cara berniaga dan sebagainya itu saja ya eh, harap jelas bagi yang bertanya dan bagi yang tak bertanya semoga apa yang disampaikan ni sedikit sebanyak memberi manfaat bersama Okey, harap jelas. Sekian. Assalamualaikum. Salam sejahtera dan salam hormat untuk semua. Bye-bye.